Big sad about it. Aku cintu cintu sama ambil pantai jadi nak pelirang nak tenggelam. Cintu juga dia, kerana tu jalan yang sangat rasanya. Cintu kita pun pasalnya di sini. Eh, apa yang nak buat? Eh, tenaga ni pun masih boleh macam tu saja. Thank you.
ये बुढ़ो कांजी लड़ी चुले आ रहे पहुंच गए तो Hey, no, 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 no.